say only fools. Samar. Samar. Ah, sini, sini. Apa, cik? Saya tengok kamu ni hulu ke hilir. Sorang-sorang. Eh, kamu bila nak kahwin ni? Ha? Eh, pakcik. Setiap kali saya balik je, mesti nak tanya soalan yang sama. Tanya saya bila nak kahwin, bila nak ada pasangan, bila nak ada awet. Eh, saya selesa lah dengan hidup single ni, pakcik. Pakcik tu, macam nak bahagia sangat lepas kahwin. Eh, salam. Saya nak minta tak. Memang di sebalik semua gambar-gambar yang indah untuk setiap pasangan, wujudnya aku. Ambil lah. Aku belanja. Aku kan freelancer. Terima kasih, bang. Eh, tak ada hal lah. Okay. Semoga bahagia. Telefon saya, bang. Mak, aku ada masalah rumah tangga dengan bini aku. Bukan eh? Tahu dah kau ni. Tengok semua video kau pun semua ada masalah. Masalah apa pula kali ni? Bini aku, mak. Tak tahu sebab ke apa, tiba-tiba ngaju. Nak kata tak beli mah, beli dah mah. Baju baru pun beli dah. Bawa ke cuti pun bawa dah. Tapi tak jadi belakang. Ni aku nak tanya ni. Bila last bini kau boleh solat? Eh, bini aku tak tinggal semalam. Yeah, mak. Bukan itu masa aku. Ada? Masa aku. Ha. Bila last dia period? 21 hari lepas rasanya. Perempuan normal, dia akan mengalami period selama 7 hari. Dan selama 21 hari, dia tidak akan mengalami sebarang period. Dalam kitaran 28 hari menstrual cycle. Okay, faham dapat? So, kalaulah 21 hari lepas adalah last day dia period, so maknanya hari ni? Dia period. Bila dia period, dia akan? Bad mood. Bila dia bad mood, dia? Period. Takpe, jangan risau. Kau guna ni. Minyak wangi sin, confirm settle masalah kau. Bini kau pun, terpikat nanti dengan kau. Problem solved. Jenna. Listen, you got broads in Atlanta. I got my wife up in Jenna. Did it all for the Azure. Bismillah, fix my intentions. Pop palaces, golden. You see me, I'm ballin' in Jenna. Kenapa ni? Ramai-ramai? Pakcik Uluan meninggal. Saya selesa lah dengan ini. Pakcik tu,
Macam-macam bahagia sangat aku ini. Sebelum Pak Cik Uluan meninggal, huh? Dia ada bagi kata-kata terakhir dekat abang. Kau ni bila nak kahwin? Sempat aku mati dulu. Hei, silap-silap bang. Ini surat sebenar dia. Ni, Pak Cik ada tips nak pikat hati perempuan. Dalam kotak ni ada minyak wangi sin. Ha, pakai bila nak keluar rumah. Confirm dekat juga 2-3 orang tu. Kalau nak, boleh beli dengan Pak Cik. Pak Cik jadi ejen tau. Ingin memikat hati yang tersayang, gunalah perfume Sin. Pasti si dia tertawan.